Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Batuk berpanjangan memang sangat pelik kan? Dengan keadaan kerongkong yang sakit, dengan makan tak selera, telan makanan pun sakit, tekak pun jadi geli-geli, nak buat aktiviti pun rasa tak selesa kan? Hari ni saya nak share tentang bagaimana nak hilangkan batuk berpanjangan dalam masa 3 hari. Kena batuk yang puasa hampir 2 minggu dia tak hilang. Masa tu nak makan lagi omega, makan vitamin C, dia kongsi makan vitamin C. Lepas tu awal tahun ni saya cuba ikhtiar makan omega dengan Vivix. Dia tak sampai seminggu. Dalam 3 hari tu dia rasa dah kurang rasa batuk, kahak pun dah tak ada. Kira macam tak sampai seminggu dah dia terus baik dah. Tu dah tiba saya. Okey, itu tadi perkongsian feedback daripada Puan Nurul berkenaan sakit batuk berpanjangan yang beliau alami. Apa yang beliau ambil adalah Vivix dan Omega Guard. Dua item ni sangat bagus untuk hilangkan radang pada kerongkong yang sakit semasa batuk yang berpanjangan. Jadi untuk anda yang ingin mencuba dua suplemen ini, boleh hubungi saya di talian 01156241909 untuk call ataupun WhatsApp. Terima kasih. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share.